Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita ini memulakan kelas kitab turas kita ini, marilah kita ini menadah tangan berdoa semoga apa yang akan kita ini kuliahkan pada malam ini akan berjalan dengan baik dan lancar dan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala juga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hadina ila as-sawa'is sabil. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika min asy-syarri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Hai, bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini adalah merupakan perjumpaan pertama kita ini ya. Habis kita ada sudah belajar yang kitab lain kan selain ini. Ada sudah yang anunya. Masa bila tuh? Hah? Masa bila? Sebelum kelas ini Pak, sebelum kelas ini. Bila? Ada habis kita tu ataupun ini untuk ini adalah yang belum sekali ni. Hah? Bukan tajuk ini. Maksudnya kitab turas di Kupus biar ni Pak. Ada sudah sebelumnya. Okey, so maknanya untuk apa namanya ini untuk kitab pengajian kitab inilah saja kira yang baru anunya. Sebelum ini habis kita sudah mengenal lah tu punya dari segi kitab turas ni. Baik, sebelum apa namanya kita mempelajari dengan lebih lanjut, jadi saya kan ingin bertanya habis kita, apa yang habis kita sudah pernah belajar kan, apa namanya ini mengenai dengan kitab turas ini. Jadi apa yang habis kita dapat tahu ataupun faham ataupun belajar, macam mana ia punya sistem penulisannya. Bila kita beritahu macam mana? Yang habis kita nampak lah. Pertama bahasa lamanya. Maksudnya bahasa itu macam mana maksudnya bahasa lama itu? Hah? Tulisannya kenapa? Apanya? Tanda-tanda nokta apa? Lagi? Apa lagi? Selain daripada itu. Bahasa tadinya kita tu bahasanya macam mana bahasanya? Bahasanya lain daripada Tanika ataupun macam manakah? Hah? Itu dari segi tanda bacaan. Lagi apa lagi yang kita perasan dalam kitab turas itu? Bahasa lama. Masuk bahasa lama ni macam mana kan? Hah? Macam mana maksudnya bahasa lama ni? Berulang-ulang. Lagi? Ada lagi. Ada bahasanya yang habis kita anda faham ke kira-kira? Atau bahasa itu memang tulen bahasa Melayu biasalah. Ada juga anda faham ha? Ejaannya kenapa? Okey. Okey. Ini dari segi ejaan, okey. Okey. Lagi ada lagi selain daripada itu? Tulisannya Damit. Okey. Lagi? Dari paragraf. Okey, ngam.
Macam dari awal itu sampai ujung atunya perlu tutupnya kali wah. Dari awal buku itu di ujung atu kali baru anu. Okey, baik. Jadi buku yang habis kita belajar sebelum ini apa? Tajul Arus, lagi? Atau Baru? Hah? Umul Barahin kah? Okey. Matan Umul Barahin. Okey, Umul Barahin itu pasal apa? Hah? Pasal? Sifat 20. Tauhid. Lagi yang satu lagi? Tajul Arus pasal apa? Hah? Tasawuf. Tasawuf ah? Pasti dah. Okey. Tapi ada yang mana yang pesanan itu ada mengajarkan macam mana kaedah membaca ni pada kaedah untuk memahami apa. Sebenarnya yang saya ni mengikut saya punya anulah apa ni pandangan saya lah ya. Ini ada dalam kaedah-kaedah tertentu dalam memahami 30 surah ini memang macam mana yang habis kita beritahu tadi tu ngamplang sudah tu ah. Cuma kita ni kan menganukan saya lagi macam mana sebenarnya kaedah-kaedah atau untuk kita ni tahu macam mana sebenarnya sistem penulisannya dan juga ia punya apa namanya tanda bacaan ataupun yang lain itulah. Baik. Jadi untuk memahami suatu kitab turah ini, ia memerlukan pengetahuan dalam beberapa sudut. Okey, sebagaimana yang habis kita beritahu tadi itu. Okey. Jadi ini adalah merupakan pengetahuan yang perlu ada bagi kita ni yang ingin memahami kitab turah. Kitab turahnya. Tapi namanya tapi ijannya TURATH kan. Yang saya selalu baca lah. Kadang-kadang ada baca macam turat turatnya. Taurat jadinya kadang. Sebenarnya turas tu turas. Kalau ikut sistem ijaan macam jawatan mufti, untuk huruf sa transliterasinya adalah menggunakan TS. Dan saya rasa sebenarnya itu lebih tepatlah sebenarnya. Cuma TH ini kebanyakan sudah bah. Kalau contohnya macam kalau kita ni mau ataupun ingin menulis jawi dalam sistem komputer, bila kita type sulus ejaannya THULUTH kan, bunyinya sulus tapi ujaannya tu macam sulus bah. So, jadi tidak apalah soal ini sudahnya kita ini merakyat tadi anulah walaupun sebenarnya bunyinya bukannya turat turas sebenarnya. Baik, jadi antara sudut yang perlu habis kita faham dalam baca kitab turah ini, yang pertama adalah dari segi tulisan. Okay. Yang kedua dari segi tanda bacaan. Tanda bacaan. Yang ketiga dari segi ejaan. Ejaannya ni ya. Macam mana ejaannya ni? Kemudian yang keempat dari segi bahasa. Sudut bahasanya macam mana? So maknanya adalah yang habis kita sebutkan tadi tu kita sudah perasanlah sebenarnya apa yang ada dalam kitab turah itu. Baik. Dari segi tulisan. Jadi tulisan kitab turah ini kebanyakannya kurang jelas. Disebabkan oleh kualiti percetakan yang kurang baik daripada penerbit yang ada. Arabis kita sekarang ini apa usulnya? Warnanya. Warna merah. Warna merah. Kemudian dalamnya warna apa? Kuning. Berstapel dah. Ini je berstapel. Kalau saya tu baru lagi tu. Advance lagi saya lah. Saya punya warna ni. Cuma warna pink. Kertasnya pun warna putih. Habis kita lihat. Berstapel lagi saya punya lah. Habis kita indah kan? Cuba habis kita lihat tu. Penerbit habis kita tu penerbit mana? Apa namanya? Ada tu di sini. Matba'ah ke apakah? Ada? Ada?
Mengapa dia macam Piramli ni? Ramli baca tak bunyi langsung. Apa bunyinya? Ada tak? Lu tuliskah? Ada. Yang bini-bini ada kali pandai bacaan Jawi. Apa namanya? Apa ininya tu? Ada matba'ah sana ada tak? Ini bertulis. Oh, tiruan kayaknya habis kita pakai ini ni. Lillahi ta'alanya. Tidak ada bertulisan kah? Tidak ada yang awal-awal ini sini. Tidak ada pulang. Awal-awal ini sini. Kalau di sini yang beritahunya matba'ah bin Halabi. Fatani. Thailand. Di sana ada. Di luar-luar ini. Di luar-luar. Ini. Ada? Hah? Tidak ada? Coba lihat dulu ya. Di situ ni. Baik, Isya sudah kan? Habis kita mau sembahyang dulu kah ataupun teruskan saja? Hah? Gimana? Ikut habis kita lah. Kalau mau teruskan. Kalau indah, kita sembahyang dulu pun boleh juga. Gimana? Teruskan? Teruskan lah? Okey. Ini pun setuju ke lah. Sekarang payah lagi make up semula ke lah ya? Dah. Okey, baik. Mengenai dengan tulisan itu tadi ya. Okay. Jadi tulisan kalau macam contohnya yang ada ni macam arah saya ni, baik sedikitlah. Tulisannya ni orang indah je terlampau tabal bah. Bisalah je nyorang sedikit walaupun rapat, tapi indah terlampau tabal. Ada sebagian buku tu, ya tulisannya tu sudah tak damit. Ingnya tu nyak tadi anu bah tu apa ni kambang. Besar bah. Itu kadang-kadang jadi masalah juga sebabnya kalau yang ada bertitik bertamu semua titik bah jadinya. Kalau yang bergigi itu, ditujulah giginya. Macam sin contohnya kan. Itu juga. Itu antara masalah yang terdapat lah. Jadi maknanya tadi perlu faham. Okey. Walau bagaimanapun terdapat penerbit yang telah memperbaharui cetakan menggunakan tulisan yang lebih jelas. Itu memang kita diketahui lah. Jadi macam Arabis kita itu barangkali tulisannya okey kali ya. Dia terlampau tabal kali ya. Dia punya nama. Okey. Kemudian antara masalah yang timbul dalam tulisan ini, okey. Ya kadang-kadang tertinggal titik huruf. Kalau terlampau besar, bertamu dia pulang. Kalaunya ada ketikanya ia ndak bertitik bah. Macam contohnya nya. Kadang-kadang satunya titiknya. Kadang-kadang 3 titiknya tu. Okey. Macam yang cerita apanya? Apa tengah-tengahnya nya? Di atas langit, di bawah bumi. Apa tengah-tengahnya nya? Jawapannya 3 titik. Sebab yang soalnya tu bukannya tengah-tengah langit sama tengah-tengah bumi. Yang dinyatakannya tu mana hurufnya? Apa tengah-tengahnya kannya? Itu 3 titik atau? Itu sebenarnya, kadang-kadang ada yang faham tu, apa sebenarnya, apa 3 titik ini kan. Sebab soalannya tu, tengah-tengahnya itu punya. Apa tengah-tengahnya? 3 titik lah. 3 huruf 3 titik itu. Okey, kemudian huruf fa. Fa, kalau fa, 1 titik tu lah, kalau ijaan baruan ya. Okey, kalau yang ini kadang-kadang, fa itu pun ini 7 titik kadang-kadang. Kadang-kadang lebih titik. Sama je macam ga. Huruf ga. Kadang-kadang tinggal titiknya bah. Jadi kaf itu pulang. Jadi kaf. Kalau contohnya lagi ejaannya lam alif kaf. Lak. Kalau yang saya ucap sekarang ini umpama lak lah, tapi sebenarnya ia lagi. Okey. Dan sebagainya. Ini contoh sini ya. Kemudian kadang-kadang tertinggal huruf seperti huruf mim. Okey. Pada kalimah alif, ba, mim, alif. Apa bunyi itu?
Apa ma? Ah. Yang ketinggalan itu sebenarnya pada sebelum huruf fa itu tadi. Alif, mim, fa, mim, alif. Okey. Jadi ia indah mengikut yang tadi alif, waw, mim. Ada waw kan? Sebab memang tulisannya, sistem ejaannya cuma tu. Ya ada masanya ia menambah waw, ada masanya indah. Kalau yang diperbaharui, seluruhnya dibuatnya lah alif waw itu. Tapi kalau yang macam menu lama-lama, ini dia membuat waw itu bah. Alif mim saja. Alif mim, fa, mim, alif. Jadi apa bunyinya tu? Itu yang kadang-kadang menjadi jadi tanda tanya. Okey. Kemudian itu tertinggal huruf tertinggal huruf mim. Kadang-kadang tertinggal je huruf nga. Huruf nga pada kalimat menyahaja. Menyahaja. Asalnya apa nih? Asalnya apa bunyinya? Asalnya menyenghaja. Menyenghaja. Baik. Ini ada beberapa perkara yang perlu dianukan di sini ya. Dalam bab tertinggal huruf ini. Kalau sekiranya macam ini dalam bab ini antara kajian saya lah dalam kitab turas ini. Jadi kalau sekiranya kalau kita kan sembahyang kan, jadi sembahyang. Jadi sembahyang maghrib Okey. Masa habis kita sembahyang itu, kan sembahyang ni kan, memanglah kita akan mulakan dengan berudu dulu terlebih dahulu. Berudu. Lepas habis kita wudu apa kita? Lepas wudu apa? Doa wudu. Okey, doa wudu. Lepas doa wudu, apa lagi yang habis kita buat? Kan sembahyang ni bahkan sembahyang. Masuk sudah ni orang Arab balik sembahyang. Apa yang habis kita buat? Apa? Qamat. Okey, qamat. Okey, qamat. Masuk itu sudah qamat. Lepas itu? Lepas qamat apa lagi? Doa lagi, doa qamat. Okey. Lepas itu apa lagi? Niat. Okey, macam mana niatnya? Macam mana niatnya? Sembahyang anda sembahyang maghrib tadi lah. Macam mana niatnya? Ini cuman habis kita kan sembahyang ni. Lumrah selesai ni. Macam mana tu? Itu apa anunya? Apa lepas niatan ni macam mana? Okey, usalli fardal maghribi. Lepas itu? Fardal maghribi lagi? Salah rakaatin. Terus? 3. Okey lagi? Apa lagi? Salah rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Okey. Lepas itu apa habis kita buat? Saya habis itu jauh-jauh kalau kita hampir-hampir sanang. Takbir. Okey, takbirnya apa? Okey, takbir yang muqaranah. Belajar sudah, intinya jauh sudah ni. Belajar sudah apa ni? Munia musalli kayaknya. Okey, belum. Okey. Habis itu angkat takbir kan tak? Lepas itu apa habis kita buat? Allah, itu kan? Okey, masa itu apa habis kita buat? Pasang niat. Macam mana niatnya? Kena panggil muqaranah. Apa maksud muqaranah? Apa maksud muqaranah? Masukkan niat. Okey, maksud muqaranah ni dengan takbiratul ihram betul tak? Takbiratul ihram muqaranah dengan niat betul tak? Itu maksudnya? Okey. Jadi apa yang habis kita lakukan masa takbir itu?
Niat kan ya, habis kita niat lah maksudnya. Macam mana niatnya? Macam mana niatnya? Hah? Anda apalah ni kita ni kan belajar. Kan mau tahu apa sebenarnya niat habis kita tu? Seringkas-seringkasnya. Okey. So seringkas-seringkasnya yang anu. Yang lain? Yang habis kita belajar macam mana? Anu sajalah habis kita ni. Jangan terlampau macam mana. Buat macam biasa saja. Kata ni macam-macam kedai kopi saja. Jangan tak macam yang tadi kan formal. Anu saja. Cakap saja. Jangan tak anu. Apa yang habis kita anu? Undur tangan cuma tu. Tidak, maksud saya tu masa habis kita mengangkat takbir tu bah. Apa yang habis kita baca? Biasanya, okey, sahaja aku kan? Sahaja aku, apa sebab baru tahu. Sahaja aku sembahyang lagi? Sembahyang maghrib. Fardu maghrib sahaja aku sembahyang fardu maghrib lagi? 3 rakaat. Tunai semua itu Allah Ta'ala. Okey. Jadi, saya akan bertanya habis kita. Dalam habis kita punya sebutan tadi itu, ada sahaja kan? Kalimat sahaja kan? Apa maksud sahaja? Jadi dipaksa. Lagi? Apa maksud sahaja? Lama sudah ketemu sembahyang ini kan? Tapi apa maksud sahaja? Oh, iya kan? Daripada sekolah agama ikut saja apa yang kita ni. Itu apa maksudnya sahaja tu? Kadang-kadang kita ni itu bah. Kita ni belajar ulama, tapi kita ni tidak tahu apa maksudnya. Apa maksud sahaja tu bah? Anda kan saya sembahyang saya saja kan? Lu jawab betul. Ada pun kan sembahyang saya saja. Lu jawab. Okey. Jadi sebenarnya sahaja tu ia ada kaitan dengan yang saya beritahu tadi tu. Tunah tu. Ketinggalan huruf. Enggak. Ini saya punya kajian lah. Pasal yang dimaksudkan di sana tu bukannya sahaja. Tetapi sengaja. Sengaja betul sebenarnya bang. Okey. Kenapa saya katakan sengaja? Pertama, kita ini punya kitab-kitab yang lama, khasnya macam Zainul Talib itu. Kitab-kitab itu diambil daripada karangan ulama-ulama. Macam mana juga ni? Ulama Fatani ini. Dan sistem penulisannya pun sama juga macam ni. Kadang-kadang ketinggalan huruf nga tu. Bila indah ada huruf nga, jadi dia punya sin ha alif jim teganya. Sahaja. Ia bukan sengaja. Okey. Itu satu satu ia punya bukti yang saya anukan sebab tulisannya itu cuma tu. Yang kedua, buktinya dalam niat, niat sembahyang fardu, ia perlu 3 perkara dalam niat. Apa yang habis kita tahu? Qasad, ta'arud dan juga ta'yin. Apa maksud qasad? Apa? Menyengaja. Qasad ini maksudnya kita ni tahu apa yang kita maksudkan itu. Apa yang kita ni buat itu, apa yang kita maksudkan bah. Bila kita ni itu maksudkan, bermakna kita ni membuat itu secara sengaja kan sengaja. Sengaja kan? Memang kita ni akan membuat secara sengaja. Bukannya macam kita ni itu membuat saya saja indah. Kita ni membuat itu secara sengaja. So kita ni tahu apa yang kita ni buat itu. Okey. Kemudian ta'arud. Ta'arud artinya apa? Ta'arud artinya kita ni menyebutkan fardu ke sunat kah? Untuk menentukan yang mana fardu, yang mana sunat dalam sembahyang itulah. Bukan rukunnya, tapi sembahyang itu sembahyang fardu kah ataupun sembahyang sunat. Kemudian baru ta'yin. Ta'yin apa maksudnya? Ta'yin itu maksudnya sembahyang apa? Fardu apa? Fardu zuhur kah? Fardu asar kah? Maghrib kah? Isya kah? Ini yang perlu ada dalam sembahyang fardu. Kalau sembahyang sendirilah. Okay. Sembahyang berjemaah pun sama juga. Cuma dalam sembahyang jemaah, kita ni hendak menyebutkan juga mengikut imam itu.
especially dalam sembahyang Jumaat. Sebab sembahyang Jumaat ia indah sah kecuali secara berjemaah. Ya, faham kita? Okey. Persoalan sekarang ini adalah bila habis kita menyebutkan sahaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat tunai semata Allah Ta'ala. Adakah itu terjemahan ataupun itu selain daripada terjemahan? Terjemahan lafaz. Nama? Terjemahan lafaz. Lafaznya tadi yang mana? Yang sebelum itu kan? Usalli fardul maghrib itu. Itu lafaz niat. Hukum kita ni mengandungkan lafaz satu, mengikut mazhab kita ni, ia sunat. Mazhab lain dah sunat tu. Ia tujuannya untuk membantu hati bila ia berniat. Okey. Tapi itu bukan niat. Usalli fardhu itu bukan niat bah. Itu adalah lafaz niat, tujuannya untuk membantu. Sebab yang habis kita beritahu tadi, niat itu berada di dalam hati. Tapi persoalannya, adakah masa habis kita mengangkat takbiratul ihram itu, adakah pada ketika itu habis kita berniat? Ataupun habis kita cuma cuma translation saja. Terjemahan saja semata-mata. Sebab kita ni takut, ia menjadi satu budaya. Budaya saja bah. Sebab habis kita belajar semata, akhirnya ikut sajalah. Sebenarnya mendadak pun kita berniat dalam masa mendadak bah. Contohnya, ini saja. Bila saya tanya habis kita, apa maksud saja? Apa maksud saja ni ya? Kan? Jadi bermakna, bila kita ni mengangkat takbiratul ihram, kita ni tahu apa yang kita ni buat. Khasad bah. Sengaja. Benda tu memang sengaja kita dibuat. So kita ni tahu apa kita ni buat. Itu tak memang yang kita dibuat. Itu termasuk dengan sahaja itu. Sengaja bah sebenarnya. Okay. Jadi kalau habis kita akan sembahyang, sekiranya terjemahan itu dijadikan sebagai niat, maknanya ia tahu ia mengambil daripada sanalah terjemahan itu. Walaupun sekadar terjemahan, tapi ia tahu bahawa itulah sebenarnya untuk ia meniatkan sembahyang itu. Okeylah, tidak masalah. Tapi yang kita takuti, ia cuma semata-mata budaya itu. Itu yang kita takuti. Sebab kalau cuma setakat budaya, ya. Sebab pemasangan niat dalam mazhab Syafi'i adalah bermula ketika menyebutkan Allahu Akbar itu ketika Allah kan? Allah itu pada ketikanya dan berakhir pada bar Allahu Akbar Allah itu dah masa untuk memasang niat. Kalau habis kita mengatakan bahawa sebelum mana tu, sebelum kuwan tu berniat juga sudah tu. Aku masih tak tu bah. Kau sembahyang juga sudah tu. Bukan buat anu lain. Tapi perlu kita ingat. Yes, memang ada ulama-ulama yang mengatakan boleh yang macam itu. Contohnya dalam mazhab Maliki ya. Itu boleh. Itu pun dengan syaratnya tidak boleh jauh daripada waktu sembahyang itu. Tapi kita lihat Syafi'i bukan waktu itu. Untuk berniat bukan waktu itu bah. Waktu kita berniat dalam ketika lafaz Allahu Akbar itu. Itu sebenarnya waktu kita berniat. Bukannya waktu lain. Sebab ada yang mengatakannya, cuma kata saya tadi kan, tadi datang itu kan berniat justru, niat justru sudah berniat tu. Memanglah berniat, tapi bukan dalam kita punya anunya bukan cuma tu. Sebab itu, bila kita mengamalkan terjemahan ini, orang Arab, bila melihat kita sembahyang, Allah, Masya Allahnya orang ini, khusyuknya, tawaduk orang ini, Allah kata ninya, walaupun kita orang Arab. Jadi kawan ni pun bertanya, iya kan ya? Pasal kalau kita lihatnya, kalau kita lihatnya, dia orang sembahyang banyak, bilang kata biar patah banyak Allah Akbar.
Sebenarnya dong dah tahu. Yang dibuat itu adalah terjemahan. Terjemahan itu yang kita dianukan di dalam itu bah. Itu yang menjadi batah itu. Terjemahan itu bah. Jadi orang Arab dah tahu. Cuba kita lihat orang Arab sembahyang. Ada kan doang Allah. Tidak ada kita lihat doang sembahyang cuma tu. Kita ni sembahyang macam lambat itu sebab tadi kamu terjemahkan itu. Yes, memang sunat. Macam contohnya berapa rakaat, 3 rakaat, tunai kerana Allah itu memang sunat. Tapi jangan sampai ia menjadi satu semata-mata budaya itu saja. Okey. Sebab kalau yang benarnya pun aku sembahyang fardu Jumat. Aku sembahyang fardu Maghrib. Sudah cukup sebenarnya. Aku sembahyang fardu Maghrib. Ini payah sengaja. Walaupun dia sengaja, sebab kita ni tahu apa yang tadi buat bah. Tapi ini sudah kita ni kebiasaan kan? Ini belum jadi masalah. Tapi betulkanlah. Maknanya kalau itu pun kita diterjemahan, ini yang sebenarnya yang akan aku buat tadi, aku memang tahu ni apa. Jadi bukti kedua. Bukti ketiga, habis kita sebelum sembahyang kan habis kita berwudu. Wudu kan? Berwudu. Masa habis kita membasuh muka, apa habis kita baca? Masa berwudu, masa membasuh muka. Niat. Masa bila habis kita niat tadi dulu? Masa membasuh muka ke masa bernada tangan ini? Bernada aing? Masa membasuh muka. So ada yang berpahaman berniat atunya masa mendadah tangan menyambut aing itu. Itu bukan masa berdoa, bukan masa untuk kita berniat tu. Sebab kalau mazhab kita ni waktu berniat itu sebenarnya adalah pada ketika muka ke tu. Bila kita ni menapus air ke muka, yang pertama datang ke muka tu, ia tersudah tu. Masa kita ni memulakan niat. Apa niatnya? Nawaitu raf'al hadasil asghari. Betul? Lillahi ta'ala. Apa maknanya? Sahaja aku mengangkat hadas kecil karena Allah Ta'ala. Ngapa ada sahaja tu? Kenapa tiada sahaja tu lagi? Tadi habis kita bila sembahyang maghrib bah. Lafaznya apa kan? Usalli kan? Ayat usalli bah. Tapi ada sahaja kan? Ini mesti niat ada 7 sahaja. Di mana luahnya? Dari buku. Ayat kata saya tu dari buku, tapi kadang-kadang sahaja je yang kita ni bah. Tapi sebenarnya itu kata saya tu dalamnya tu mesti ada qasad bah. Mana qasad itu sengaja. Sengaja ia membuat. Jadi bermakna bila habis kita berniat sahaja aku mengangkat hadas kecil kerana Allah Ta'ala, maknanya itu adalah sengaja. Okey. Habis bab sengaja. Masuk dalam mengangkat. Apa maksud mengangkat? Lagi. Sudah tak sahaja, belum lagi tahu ni. Mengangkat hadas ni, apa maksud mengangkat ni dulu? Apa kata ni angkat ni? Selalu kita ni macam, kita ni macam anda bang, kita ni apa sih benda tu bang. Tapi kita ni tahu apa maksudnya. Saja aku mengangkat hadas kecil. Apa hadas ni dulu? Mengangkat ni apa? Apa yang diangkat ni? Kalau saya mengatakan mengangkat hadas, apa hadas ni? Keadaan? Hadas adalah keadaan yang mana seseorang atunya indah boleh melakukan ibadat-ibadat tertentu seperti sembahyang, tawaf dan sebagainya. Jadi keadaan itu yang kata ni angkat itu
Ketani bili bah, ketani hapuskan. Pemang ketani pakai sarung, pakai sarung. Anggota-anggota wudu atau bersarung banyak ketani ya. Jadi bila sudah ketani berwudu, ia tekan ketani bili ni, lapihi bah. Segala sorong-sorongan atau. Bila sudah hilang, bersih tak ketani. Itu orang dari segi anunya lah supaya habis kita faham. Itu sebenarnya maksud dengan mengangkat itu, menghilangkan keadaan itu bah. Jadi jangan sekarang apa maksudnya ni bahnya, apa maksudnya ni anu. Tapi kita ni dah tahu apa maksudnya. Berapa lama sudah kata ni ni. So itu perlu kita ni. Maknanya kita ni tahu apa yang kita ni tu. Sama je macam contohnya kalau orang belajar tajwid, belajar Quran kan tajwid kan. Kadang-kadang ia hafal ni hukumnya izhar ni. Ini hukumnya ikhfa ni. Tapi bila ditanyakan apa arti izhar? Apa arti izhar? Terang dan nyata. Apa yang terang dan nyata ni? Terang dan nyata ni apa? Sebutan apa? Huruf yang hamzah, ha, kha ni kah yang mana ni? Yang terang dan nyata ni? Huruf nun. Huruf nun. So hukum itu bagi huruf nun bah, bukan bagi huruf-huruf yang itu. Nun itu bila berjumpa dengan huruf yang ini, maka hukumnya hendaklah dijelaskan. An aminu. Apa lagi? Jadi itu maksudnya. Kita ni tahulah maknanya apa yang punya itu. Kalau kita cuma sekadar macam hafal tapi kita tahu apa maknanya, itu menjadi masalah. Itu memang menjadi masalah. Jadi ini tahu sudah kan? Semuanya selepas ini kalau tadikan sembahyang, mesti kita ni ingati. Waktu-waktu mengenai dengan menyang hajat tu, sahaja. Usulnya macam apa ni kita ni macam ringanlah benda tu. Tapi sebenarnya bila dianukan, tanya pun meraba-raba masih. Jawapannya yang mana? Apa yang mana satu? Ya, baik. Maksudnya, okey. Sebenarnya benda tu bila sudah habis kita tahu, macam saya sekarang ini manukan kan, sekiranya pun habis kita kan sudah terbiasa dengan sahaja tu kan, boleh juga habis kita ikut sahaja tu, tapi dengan niat ataupun dengan habis kita punya settingan itu bahawa itu adalah sengaja. Kita hendak menyambut itu pun tak apa-apa sebenarnya. Aku sembahyang fardu maghrib. Aku mengangkat hadas kecil. Sebenarnya disebut tak apa-apa. Tapi disebabkan oleh kita ni kebiasaan sudah kan. Itu menjadi masalah ni. Bila kebiasaan, kalau biasa dalam melakukan yang lurus dalam masalah. Ini mahir bah, tapi dalam melakukan kesilapan. Mahir pulang sudah, tapi mahir dalam melakukan kesilapan. Aku berudu. Kalau aku berudunya boleh. Dalam mengambil air sembahyang, apa niat-niat yang boleh terpakai? Bolehkah nawaitul udu saja? Istibahati salah, itu lain tu. Itu tayamum tu. Jadi ikut yang dalam habis kita punya tu. Adakah ia boleh untuk menggunakan nawaitul uduk saja ataupun raf'al hadas itu? Maksudnya? Cuma itulah lebih kurang. Mana ia tahu apakan dibuatnya tu bah. Ia akan minum air kan? Dia banyak saja aku minum airnya. Dia kan? Sebenarnya terus saja. Jadi itulah dimaksudkan dengan niat itu. Tapi dalam niat sembahyang tu, yang saya maksudkan tadi dalam sembahyang. Kalau puasa, lain lagi lah. Okey. Baik. Kemudian tertinggal perkataan dan juga ayat. Ini pun kadang-kadang masalah juga. Saya pernah mengajar dalam kitab Matlaq Badrain. Okay. Dalam kitab itu ada
macam kita ni kalau sudah bukan jauh maksudnya mahir, tapi maksudnya sudah terbiasa. Kita ni dapat memikirkan yang ini macam terputus bah. Dia punya jawapan itu tidak ada dalam mana tu. Jadi bila itu tidak ada, saya sendiri pun batas sebenarnya saya mikirkan. Apa sebenarnya jawapan daripada anu ni bah? Macam seolah-olah ia terputus bah. Akhirnya beberapa hari memang lama. Akhirnya saya rujuk kepada buku yang cetakan lain. Rupanya dalam cetakan lain itu ada memberitahu tertinggal 2 baris. Tertinggal 2 baris. Itu yang menjadi masalah tu. Kalau kata ni cuma berpegang kepada satu buku itu jadinya. Dia mungkin saja menjadi kesalahfahaman dalam kita ni punya memahami kitab Turas ni. Jadi macam ni kalau sekiranya macam sedangkan yang tadi nya ataupun kalau ketinggalan pun boleh sudah salah faham kita ni. Apatah lagi kalau ketinggalan ayat ataupun beberapa baris daripada ini tadi ya. Okey. Kemudian pertukaran di antara ayat positif dengan negatif ataupun sebaliknya. Maksudnya dalam ayat ini sepatutnya ia tidak boleh bah. Tapi tertulis sana tu boleh. Jadi dalam ayat lain sepatutnya pertentangan bagian ini yang tadi asalnya boleh tu ditulis tidak boleh. Yang di sini ditulisnya boleh. Sedangkan maksudnya adalah tidak boleh. Sepatutnya tidak boleh bah. Tapi berlaku tu. Jadi di sana yang kita ni bahayanya lah kalau kita ni tidak berapa pakar dengan anak tu sama ada ini lurus ke indah kah? Menjadi masalah tu. Okey. Kemudian tanda bacaan. Tanda bacaan. Macam yang habis kita beritahu tadi, kitab Turas Saninya sebenarnya ia indah mempunyai tanda bacaan seperti koma ataupun noktah. Jadi kita ni tidak tahu ni di mana sebenarnya ia punya ni. Berhentinya ni di mana ni sebenarnya ni. Di sini kah ataupun daripada awal kita pastinya sampai ke ujung itu satu ayatnya. Jadi kalau yang sudah biasa sebenarnya ni kalau orang yang belajar bahasa Arab, ia boleh tahulah macam mana sebab ayat-ayat yang dibina di dalam mana tu berasal daripada terjemahan bahasa Arab. Dari bahasa Arab. So orang-orang ini orang yang belajar Arab diorang fasih bahasa Arab, bahasa Melayu dia pulang berapa ni? Ulama-ulama yang daripada Fatani ini. Diorang membasar belajar di Mekah. Jadi bila diorang menulis buku-buku, diorang lebih lebih terbiasa dengan lidah Arabnya dan akhirnya diorang menterjemahkan. Terjemahan itu yang kadang-kadang jadi kita ni macam-macam bahasa klasik tu. Tapi kalau habis kita lihat tulisan Jawi Raja-Raja Melayu dulu Raja-Raja Melayu menggunakan Jawi. Walaupun yang diantaranya itu negara Inggris. Jawi juga masih. Dia punya tapi bukanlah bunyi Inggris. Bahasa Melayu lah maksudnya. Tapi tulisan itu Jawi. Kalau habis kita boleh dalam merujuk sejarah. Memang ia punya negara Brunei sendiri pun kalau mengantar menggunakan Jawi itu. Okey. Kemudian salah satu cara untuk memahami adalah dengan merujuk ataupun menganalisa tata bahasa atau uslub yang digunakan khususnya tata bahasa Arab. Sebab bahasa Arab ini ada skill-skillnya lah. Ada cara-caranya ia punya kita akan memahami. Sebagai contoh misalnya kalau sekiranya macam kalau kita inilah aku satu perkataan, menulis satu perkataan. Kan? Tapi dalam bahasa Arab satu kalimat itu saja boleh mengandungi 2 kalimat itu tadi. Dari segi terjemahannya. Aku menulis. Ataupun dia menulis.
Kalau aku menulis satu, ada lagi lah katab tu, ada penambahan katab tu di sana. Tapi kalau sekiranya macam dia menulis, dia kadang-kadang ia tidak menuliskan macam yang tadi, dia tu huwa ataupun hiya. Kalau dalam bahasa Arab huwa kalau laki-laki, kalau bini hiya. Hiya katabat, hiya atau huwa katabat. Kadang-kadang dia menulis huwa lagi, katabat sajanya. Jadi katabat tu memang sudah ada dia tu. Sebab tu kalau di sini kebanyakannya kan di situ jumpa kan ada ia, maka ia. Itu memang ada. Sebab memang itu terjemahan kalau secara literal lah. Okey. Seterusnya kebanyakan kitab turas adalah terjemahan daripada karya penulis yang mempunyai latar belakang pendidikan di Timur Tengah. Ini yang saya katakan tadi lah. Memang kalau ikut dari segi anunya, diorang ini memang belajar di negeri Arab. Balik pun diorang menterjemahkan secara literal itulah. Kebanyakannya. Literal ini maksudnya macam sebiji-sebiji bah. Dia punya itu. Jadi macam yang tadi macam bahasa lama tu juga. Jadi dalam mana tu, dalam yang saya anukan tadi, yang surat daripada raja-raja lama tu, ia punya tata bahasanya lebih kurang macam mana je ni. Macam dalam kitab lama-lama ni bah. Jangan katakan itu Allah yarham mufti Al-Mauritani, Datuk Seri Maharaja Pinapan. Ismail bin Umar Abdul Aziz. Kalau habis kita rujuk ia punya buku-buku fatwanya, ia lama kan tak? Jadi selama, cuba habis kita lihat. Bahasanya lebih kurang macam mana ni? Caranya. Mungkin pada ketika zaman ini kan dalam zaman yang tadi berapa ratus tahun dulu ni kan? 100 lebih tahun dulu. Kita pani bah. Zaman itu bahasa ini mungkin dianggap okey, lurus bah. Dia kita ni tahu mungkin yang kita ni sekarang ni bah. Okey. Bahasa yang kita ni guna sekarang ni 200 tahun akan datang dikira bahasa kuno bah. Apa dorang adanya sistem bahasanya macam kita ni sekarang ni lah. Bahasa lama ni. Berkemungkinan 200 tahun akan datang, kalau masih lagi ada dunia ni lah. Bahasa lama baninya, bahasa kita ni yang dorang belajar ni, yang dorang pakai ni. Itulah ia punya no. Sebelum ni mana ada brosis mana ada kan? Bro, sis mana ada? Dia tu sesnya. Kenapa ses? Sekarang ni sudah ada timbul, dulu mana ada? Mungkin itu akan dianggap akan datang. Allah Alam. Baik. Kita ni masuk dalam ejaan. Ejaan Jawi. Kitab turas. Berlainan dengan sistem ejaan Jawi moden. Cuba habis kita baca sana tu. Apa bacaannya? Lagi. Saya sudah beritahu tadi lagi kan. Ejaannya macam mana? Satu kita terjawab. Okey, yang di bawahnya tu baga. Bagi. Kemudian yang bawahnya awalahum. Olehmu. Olehmu ke ulahmu? Boleh olehmu, boleh ulahmu. Kalau memang ada ulah lah. Tapi selalunya olehmu. Cuba kita lihat tu. Mu kan mim kan? Mana ada waw di sana? Sama macam umpama tadi tu. Kan? Alif, mim, pa, mim, alif punya kalau kira. Tapi alif waw tu tidak ada. Ini yang ada sebagian cetakan yang sudah diperbarui. Macam mana kita barangkali dianukan sudah kali. Tapi kalau macam rasa ini, dia masih lagi ijazahnya lama. Ini nah tadi nah. Apa ni yang di bawahnya Satu kan? Satu. Mana ada wawunya tu? Olehmu pun dah juga ada. Mu, mim, waw, ada waw. Satu, waw, tawaw, dah juga ada. Satu. Kalau bawa mim? Bumi.
Bukan bom tu Bawah memang tu bumi, bukannya bom. Okey. Yang bawahnya? Sungguhnya, sanggahnya. Sungguhnya. Bawahnya? Teguh. Teguh tu, bukannya tegah. Di tegah pun sama pelanjajaannya. Tapi yang ininya, ikut konteks ayatnya. Teguh. Lagi yang di bawah? Disebat. Luruskan. Disebut. Disebat pun boleh juga. Tapi kalau ikut yang dalam manunya, disebut tu. Lain kan? Okey, seterusnya. Yang di atas satu. Lak, luk. Okey, laki-laki. Laki-laki. Yang di ujung itu seluruhnya ada bertambahan huruf bah. Okey, macam tadi wow, iya. Itu petani yang mesti kita ni tu. Mesti kita pandai. Seterusnya. Pengasih. Pengasuh pun macam ia juga. Pengasah pun ia juga. Pengasih. Tapi sini ni pengasih. Kemudian seterusnya harus. Okey, harus. So ini memang bis kita selalu jumpalah. Bah, yang bawah sekali? Surau. Seru. Seru. Apa makna seru? Seru apa maknanya? Panggil. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apa terjemahannya? Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh sekalian alam. Luruskan tahu? Apa maksud seruan ni? Adakah semua alam menyuruh kepada Allah? Ataupun macam mana? Soal ini pun antara perkara yang perlu dibetulkanlah. Ya sebenarnya bukannya seru tu. Bukan seru. Tetapi bunyinya adalah sarwa. Sarwa tu bunyinya sebenarnya. Bukannya seru. Jadi kalaunya Tuhan seru sekalian alam itu, dia tepatlah. Sebenarnya sarwa. Tuhan sarwa sekalian alam. Habis kita boleh cek apa makna sarwa. Habis kita boleh tanya Syekh Google kali juga. Apa maksud sarwa? Dalam Kamus Dewan pun ada. Sarwa sekalian alam. Bermaksud seluruh. Kesemua maksud sarwa itu. Tapi itu masalahnya tu. Bilanya Jawi, kita ni kadang-kadang main, di Quran Semani ni, ia punya sebutannya. Teguhkah, tegahkah? Ulah muka, awalaham ni. Okay. Jadi maksudnya ialah sarwa. Kalau alif, ga alif, mim, apa bunyinya? Alif, ga alif, mim, apa bunyinya? Agama. Luruskan agama kan? Kita ni ada sekolah patang itu, apa bunyinya? Agama kan? Ejaannya alif, ga alif, mim juga. Di Indonesia, bagian Jawa, ia menyebut apa? Igama. Tulisannya sama juga. Kan? Alif, ga, alif, mim. Kuasa Malaysia memanggil agama. Untuk agama, diorang istilahkan agama. Ketani di Brunei, agama. Di Indonesia bagian Jawa,
Ikama. Ikama. Bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi sebutannya cuma itu. Disebabkan oleh nada barisan itu. Jadi ada pengaruh sebenarnya. Tapi untuk seruan ini, ia bukan seru, tapi ia adalah sarwa sebenarnya. Oke. Kemudian tata bahasa. Tata bahasa ini kalau dilihat dalam sistem bahasa Arab ini, ia boleh dimulai dengan nama dulu, dinamakan sebagai jumlah ismiyah. Boleh juga dimulai dengan perbuatan dulu. So macam kalau sekiranya nama, Ali menendang, ia akan bola. Itu ada ia. Sebab tendang itu mesti ada perbuatan, mesti ada pembuatnya, bah. Jadi walaupun ia sudah ada begitu Ali menendangnya, tapi ia itu akan ikut serta dalam menendang itu juga. Jadi Ali menendang, ia akan bola. Banyak kita dapati dalam ini, ia akan, bahawa ia, dan kadang-kadang ia juga perbuatan dulu, baru pembuat, baru yang dibuat. Menendang Ali akan bola. Okay. Kadang-kadang kita ini haling kan, kita ini ucapkan, bah. Apa selalunya yang habis kita no? Yang habis kita dengar yang kita ni kaling cakap itu balik, bah. Dia lurus cakap semua ni. Sebaliknya kita ni, bah. Apa contohnya? India mari. Lagi. Lagi apa lagi? Mana piginya? Mana pergi? Kalau dalam bahasa Arab, itu lurus tu. Aina tadhab. Sebenarnya, kita ni yang terbalikan ni, bah. Kita ni menganggap terlurus. Kita ni sebenarnya terbalikan ni. Kalau sekiranya Arab, jaranglah kalau standardnya tadhab aina, tidak ada. Memang ia akan aina tadhab. Kalau aina tadhab itu secara literalnya, apa tadi? Mana pergi? Mana perginya? Tapi kita ni kaya macam orang ego kan? Apa kau ni mana tu balik bahasa lu pun lurus. Padahal kita ni yang salah. Ini kitab. Hadzal kitab. Hadza kitabi. Ini kitab. Mana kita ni? Jarang kamu cakap juga, ini kitab saya. Jarangnya kita ni kan, ini kitab. Kitab ani bukannya ini kitab. Yang kita ni kan. Tapi itulah yang ada di dalam kitab-kitab itu. So, ia merupakan terjemahan secara literal kebanyakannya. Okey. Kemudian, ini menggunakan bahasa daripada terjemahan ini, sudah kita anukan tadi. Okey, penggunaan perkataan yang tidak sesuai dalam sistem penulisan Melayu moden. Perkataan itu kadang-kadang indah persesuaian dengan penggunaan bahasa yang ada sekarang ini. Ini berapa sesuai lah kalau ikut dia punya nota. Kemudian selain itu ada juga terdapat unsur-unsur bahasa daerah yang digunakan seperti apa tu? Coba kita baca. Apa bunyinya? Saya minum dulu lah. Coba kita pikirkan. Apa maksudnya? Baru kita ni belajar masuk dalam anu ni, baru belajar ia punya anu sini. Hancurkah? Hancur tu benar habis kita punya bahasa ni. Tulisannya tu macam seolah-olah hancur juga, hancar juga. Tapi sebenarnya ia punya yang lurus satu adalah hancir. Okay. Tapi sebutan di sebelah sana hece. Hece. Oh, hece lah tu. Hece ni maksudnya bagi-bagi. Dibagi-bagi, bah. Kalau Indonesia secara berbagi-bagiannya satu-satu apa bunyinya kan? Apa yang dimakannya? Eceran pernah mendengar? Secara eceran. Itu sudah tu. Tapi dia orang manggil
hece. Saya sendiri masa mana ni, apa sebenarnya maksudnya ni yang ni, hanun cara ni. Paling pula saya sebenarnya, apa maksudnya. Akhirnya tempat saya tanyakan kerusuhan masa tu, ada pensyarahan di sini, ia asal daripada orang Kelantan. Kelantan memang ada banyak persamaan lah dengan pertaniannya. Tapi ada juga yang belum paham. Bila saya tunjukkan, Prof, apakah ni maksudnya ni, hanun cara ni? Belum mula ia pun, apanya? Ras-ras baru terklik-klik. Oh, hece. Oh, sebutannya hece rupanya. Jadi hece itu apa, Prof? Bagi-bagi. Dibagi-bagi. Tapi ejaannya cuma ni. Sebenarnya itu bahasa daerah itu tuh. Kemudian lagi yang selepasnya itu menanggala. Menanggala tahu pelang itu ya? Ini menanggala Pak. Apa ni tanggal? Menanggala ini maksudnya adalah bercucuk tanam, bersawah ataupun bertani. Itu maksud menanggala tu. Jadi bahasa-bahasa ini bukan bahasa kita ni. Tapi ada sebagiannya boleh kita rujuk dalam kamus Dewan pun kadang-kadang adalah bahasa daerah tu. Jadi boleh kita lihat. Inilah cabaran-cabaran ataupun pengetahuan habis kita boleh ada. Bila ada sesuatu yang ganjil, mesti habis kita rujuk. Antara lain memang ia menggunakan bahasa-bahasa Arab yang dicedoknya, kemudian dibawanya ke dalam mana di kitab atau jua. Kalau bahasa Arab sana sedikit, boleh kita rujuk dalam kamus-kamus. Kalau yang macam mana ni, terpaksa jumpa orangnya ni. Kalau bukan ahlinya, payah terketan itu. Okey. Dan yang terakhir, teknik membaca kitab ini, kalau idahul bab inilah, tapi secara umumnya pun lebih kurang sama pelanjut dengan yang lainnya. Kalau ia mengatakannya barang itu maksudnya mana-mana ataupun perkara-perkara. Kalau ia mengatakannya bahawa ada ia, dari payah dipakai itu bahawa ada itu. Taruh saja ia. Supaya kita ni mudah faham ni. Kemudian kalau yang mengatakannya bahawa ia itu. Kalau kamu mudah faham, jangan lagi ada bahawa itu. Ia itu saja. Kali ini yang maksud kita di yang bahasa lama ni ya. Antaranya. Kita catatlah. Habis kita kan sudah faham. Habis kita membaca. Okey. Kemudian kalau yang mengatakannya ada ia. Jadi ada ia tu. Dia perlu pada ada. Ia saja. Dan kalau yang beritahunya pada. Pada itu memberi maksud dalam. Selalunya ia akan memberi maksud dalam. Kemudian padahal. Padahal di sini ni bukan padahal yang saya maksudkan atau. Ya ni anu bah padahal lah bagus bayar ni. Bukan padahal itu. Padahal di sini ni maksudnya adalah dalam keadaan. Pada kan dalam. So, hal di sana itu adalah keadaan. Maksudnya dalam keadaan. Bukan pada hal yang kita ni biasa ungkapkan itu. Okey. Kemudian, yang selalu ada je ni, ini nah ni. Dahulu daripada. Sesudah daripada. Kalau yang bagi menganukan saya itu dahulu daripada, maksudnya sebelum tu. Maksudnya sebelum. Kalau dahulu daripada itu maksudnya sebelum. Kalau ia beritahunya sesudah daripada, selepas tu. Kita ni boleh maksudkan ia selepas. Dia perlu lagi kita ni, sesudah daripada tu. Kalau orang sudah faham, dah salah lah. Yang maknanya kita mesti fahamlah juga. Yang maksudnya di sana adalah selepas. Kemudian manakala. Manakala, itu adalah bermaksud apabila. Manakala itu apabila. Kemudian mengena kamu akan. Maksudnya adalah kamu akan ditimpa.
kamu akan ditimpa. Kemudian kalau sekiranya ada ataupun adalah, ini perlu dibaca sebenarnya. Kalau akan mau lebih paham. Kalau tadi ada kan tuh, ada iya kan? Nah itu ada iya. So iya saya dibaca, adanya tidak payah. Walaupun ia ada di sana tuh. Ditiadakan saja. Kalau akan mau senang lah. Okay. Kemudian daripada bagi itu tidak perlu dibaca. Tidak perlu dibaca. So baca daripada saja. Okay. Banyak lagi pulang dalam mana ini. Tapi itu adalah antara teknik-tekniknya. Untuk kita lebih paham tentang kitab turasannya. Oke. Sekarang kita ini masuk di dalam kitabnya. Baru kita masuk dalam kitab. Tadi mukadimah baru tu. Jadi habis kita dapatlah ia punya mana-mana yang saya beritahu itu. Jadi kita ini baca sedikitlah dalam manunya. Berapa surah? 9 surah. 8,5. 8,5. Okey, nampak. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kitab ini ya. Dalam kurungan. Apa kan tahu bunyinya? Kumlai gitu. Kumulai. Bukannya kemlai itu Ada saya mendengar yang anatunya, lain punya bahasa nuaninya, bahasa kitab lamaninya. Ada lawala-wala 7 kitabnya kemlai. Apa kan kemlai dikanya? Sebenarnya saya betulkan itu bukan kemlai. Itu adalah kumulai. Bukan kemlai tapi kumulai. Okay. Jadi kumulai kitab ini dengan nama Allah yang amat murah lagi amat mengasihani akan hambanya yang mukmin di dalam negeri akhirat. Okay. Jadi habis kita dalam masalah tua yang di sana tua. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan min tin wa ja'ala naslahu mimma'in mahin. Segala puji itu bagi Allah, Tuhan yang menjadikan segala manusia daripada tanah dan menjadikan zuriatnya daripada air yang dhaif. Okay. Kemudian wa ja'ala nikaha min asbab imaratid dunya wad din. Waslatu bainal ashtad al-mutaba'idin hudaw wa rahmatan lil mu'minin. Dan menjadikan nikah itu daripada beberapa sebab mereka itu meramaikan dunia. Dan apa itu sana? Dan agama. Dan perhubungannya antara yang bercerai berjauh-jauhan, hal keadaannya petunjuk dan rahmat bagi segala orang yang mukminin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dzul quwwatil matin. Naik. Naik. Saksi. Jangan syekh habis kita membaca. Saksi itu sebenarnya. Naik saksi aku bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, esanya, tiada sekutu baginya, yang mempunyai kuasa yang apa tadi? Teguh. Tadi ada kan sudah kita tentukan kan? Bukan tegah tu, teguh. Tapi ada kan bahasanya kalau tegah pun cuma 7 lah ia punya. Kemudian wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul mursalin al-mab'uts rahmatan lil alamin. Dan naik saksi aku bahawasanya Nabi Muhammad itu hambanya dan pesuruhnya, penghulu segala nabi,
pesuruhnya yang dibangkitkan memberi rahmat bagi sekalian alam. Bagi tadi sudah katakan. Okey. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Memberi rahmat Allah Ta'ala atasnya dan sejahtera dan atas segala keluarganya dan sahabatnya sekalian. Dan yang mengikut mereka itu dengan kebajikan hingga hari kiamat. Amma ba'd. Fahadha taqliqun latifun mustamilun ala ahkamin nikah. Wa ma yahtaju ilaihi wa talaq wa ma yata'allaqu bihi wa ghairuhuma. Mimma yanbaghi li muridin nikah ma'rifatahu. Okey. Laju ah. Okey. Boleh. Okey. Adapun kemudian dari itu, maka inilah suatu gantungan yang kecil. Lagi terkandung tu, bukan terkandang tu. Karena kita ada waw kah? Tidak ada. Okey. Jadi terkandung atas beberapa hukum berkahwin dan barang yang berkehendak kepadanya dan talak dan barang apa? Barang apa tadi? Mana-mana ataupun perkara-perkara. Sampai. Okey. Jadi maknanya dan perkara-perkara yang bergantung dengan dia. Bergantung sana itu maksudnya berkaitan. Okay. Bukan bergantang tu bergantung dengan dia dan lainnya daripada keduanya. Okey. Daripada barang yang sayugianya bagi yang berkehendak kepada berkahwin mengetahui akan dia. Okey. Jadi habis kita boleh faham apa sebenarnya konten ataupun kandungan buku ini. Jadi kontennya adalah tentang nikah kawin. Orang yang mau kawin dengan cara yang betul. Kalau kan kira sebenarnya sepatutnya remaja-remaja pelangnya. Ini dapatlah bapak remaja pun boleh jodoh. Sebab di sini ni ada pelang jua ni ada jua cara pemilihan yang sebenarnya patut untuk kita ni sebagai ibu bapa mengetahui jua untuk memilih calon-calon menentulah sama ada yang lelaki ataupun yang perempuan. Okey. Kemudian jama'tuhu minal kutubil mu'tabarah minal madhab kal minhaj wa fathul wahab wa tuhfa wa nihayah wal uddah wa silah. Kuhimpunkan dia daripada beberapa kitab yang mu'tabar pada madhab kita Syafi'i. Seperti Minhajut Talibin bagi Al-Arif Billah Muhyiddin An-Nawawi. Ini adalah merupakan kitab bagi Imam An-Nawawi, Minhajul Abidin. Kemudian Fathul Wahab bagi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Dan juga Tuhfatul Muhtaj bagi Allamah Syihabuddin Ahmad Ibn Hajar. Seluruhnya kena panggil Ibn Hajar ni. Kalau tadi punya yang namanya adalah Syihabuddin. Namanya. Ini yang daripada golongan Syafi'i saja ni. Dan macam ni Ibn Hajar ni memang kebanyakan kita ni memakai ni. Hatta Jabatan Mufti pun kita ni memang dua yang selalu yang dipakai, yang ulama yang mutakhirin. Itu ni Ibn Hajar dan juga Imam Ramli Okey. Kemudian dan nihayah bagi Al-Muhaqqiq Syihabuddin Muhammad Ramli. Ini lah ni. Imam Ramli ini Muhammad Ramli. Dan uddah dan juga silah bagi Allamah Muhammad bin Ahmad Bafadal. Okey, rahimahullahu taala. Sebenarnya Ahmad bin Abdullah tu Bafadal. Okay. Dan wasammaituhu idahul bab li muridin nikah bisawab. Dan aku namai akan dia idahul bab li muridin nikah bisawab, yakni pada menyatakan bagi yang berakal
yang berkehendak berkahwin dengan sebenar-benarnya. Wa arjullaha ayyantafi'a bihi al-muslimin kama nafa'a bi usulihi annahu ala dzalika qadirun wa bil ijabati jadir. Dan aku harap akan Allah bahwa memberi manfaat dengan dia, maksudnya dengan buku ini, bagi segala muslimin. Seperti memberi manfaat dengan beberapa usulnya. Maksudnya, ya buku-buku ini diambilnya daripada kitab-kitab tadi. Jadi kitab-kitab tadi itu memberi manfaat. Dan ia berharap punya kitabnya ini pun sama juga akan memberi manfaat sebagaimana yang asalnya itu tadi ya. Bahwasanya Allah Ta'ala atas demikian itu amat kuasa dan memperkenankan bagi pinta hambanya itu pinta hamba amat sebenar-benarnya. Okey. Itu baru pendahuluan bagi kitab ini ya. Jadi mana ia telah menjelaskan apa sebenarnya isi kitab ini dan ia diambil daripada kitab-kitab yang muktabar dalam mazhab Asy-Syafi'i. Okey. Masuk sedikit dalam bab fadail an-nikah wa fi man yustahabbu lahu wa ma yustahabbu fil mankuhati wa fi mustahabbat an-nikah. Okey. Ini suatu bab pada menyatakan beberapa kelebihan berkahwin. Jadi siapa yang belum berkahwin, ini adalah kelebihan-kelebihan bagi yang akan berkahwinannya. Dan pada mereka yang sunat baginya berkahwin. Dan barang yang sunat pada perempuan yang dikahwinkan. Dan pada menyatakan beberapa sunat berkahwin. Berapa banyak sunat ini? Kita mesti pahamkan tu. Pertama, kelebihan berkahwin. Kemudian, siapa yang sepatutnya sunat baginya untuk berkahwin. Kemudian, perkara-perkara barang kan tadi. Perkara-perkara yang sunat pada perempuan yang dikahwinkan itu apa saja. Dan pada menyatakan beberapa sunat-sunat dalam berkahwin itu. Baik. Bermula kelebihan berkahwin itu amat banyak. Setengah daripadanya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'." Maka berkahwin olehmu kan? Bukan ulahmu tu barang yang baik bagimu. Perempuan 2 dan 3 dan 4. Ini yang menjadi masalah seluruhnya ni. Kena bantah saja ni seluruhnya. Okay. Dalam ayat itu yang beritahunya apa? Fankihu ma taba lakum. Berkahwinlah olehmunya mana-mana yang baik bagimu akan perempuan. 2 kah, 3 kah, ataupun 4. Kalau bab kahwin mengikut anunya. Mengikut Islam dia, mengikut fikihnya. Nu lain dari anunya. Okey. Kalau ini hujah bagi kita ni, bagi lelaki lah. Kalau sekiranya ia akan berpoligami, ia dibolehkan untuk berpoligami sehingga 4 orang saja. Ini adalah hujah yang kita dipakai. Tapi bagi yang adalah bukan mazhab maksudnya mengikut-mengikut yang bermazhab lain daripada yang 4 itulah. Okey. Ada yang mengatakannya, kaminya boleh kahwin sampai 18 orang punya. 18 orang. Bila ditanyakan, di mana habis kita dapat dalil ni? Dalam Quran dia punya. Dalam Quran dia dong dapatnya. Yang mana satu? Ayat ininya, fankihu ma tabalkum minan nisa. Masna wa thulatha wa ruba'. Sebabnya ia memahami ini secara literal lah itu yang ini. Masna bermaksud 2. Kalau 2 berapa sudah?
2 campur 2, 4. Wasulas. Dan juga 3, 3. Berapa tuh? 6 kan? 4 campur 6, 10. Kemudian waruba. Dan 4, 4. 8. Total semua sekali berapa totalnya? 18. 18. Benda ini pernah berlaku. Kalau di Malaysia pun pernah berlaku ni. Kami punya pegangannya boleh kahwin sampai 18 orang. Apa dalilnya? Ini tadinya. Tapi itu tu pemahaman secara literal ataupun memang tidak dapat dipakai. Sebab tu kalau dalam untuk sebuah negara tu perlunya untuk memegang satu mazhab yang rasmi. Kalau tidak, itu jadinya macam mana? Kalau sekiranya ia menetapkan dia punya itu, siapakah mendakwa ke dia? Dengan dakwaannya mengatakan bahawa kaminya bagi mazhab kaminya dibolehkan berkahwin sampai 18 orang. 18 orang. Macam mana? Itu sebabnya. Perlu. Kalau tidak, payah tu. Dan kalau ikut dalam mana tu lagi, mengikut kajian. Dalam hati laki-laki itu, Allah Alam habis kita boleh ada doktor kat sini. Doktor kata yang bagian kah? Ada. Laki-laki kan bini kah? Tidak ada. Karena kan ucap saya. Okey, ini mengikut kajian. Dikatakannya hati lelaki itu dalam ia punya ada 4 ruangan. Berbeza dengan perempuan. Perempuannya dikatakan satu sajanya ada. So, adakah itu ada kaitan dengan yang ini? Tapi kalau mengikut daripada pengalaman, bukan pengalaman saya lah, pengalaman orang lain. Bininya belum cerita tu. Ia bini nombor 2 orang itu. Tapi memang ia punya suami itu pun memang orang agama lah. Okay. Barangkali itu jauh kali sebabnya kadang-kadangnya bini-bini menentang poligami ini. Okay. Sebabnya kebanyakannya ini berlaku adil. Berlaku penderaan dan sebagainya. Kalau dilihat dari backgroundnya tu orang yang kurang agama sebenarnya. Tapi yang ada agama ni takut dia juga. Dia tujuh berani. Okey. Jadi untuk yang ini tadi, yang bini yang nombor 2 ni tadi, yang beritahunya, kadang-kadangnya orang macam menganukan atau kasih hatinya macam dia tidak dapat membagi kita kasih sayang dan sebagainya itu. Tapi menurut kedianya, okey. Laki-laki ininya bila sudah yang baik aturannya, kasih sayangnya itu sebenarnya bila sudahnya berpoligami, ia umpama belon banyak. Ia boleh expand Ia punya kasih sayang itu boleh expand banyak. Sebenarnya ia indahkan macam maksudnya ia indah adil berlaku kekejaman sebagainya itu. Kecuali kalau orang itu memang ia indah ada asas dalam agama lah. Itu yang menjadi itu. Yang ada agama ini disebabkan takut berlaku zalim itu, ini tujuan mau juga kan? Takut dia juga. Sebab dalam itu sudah beritahu, ni dalam ayat ini ada sambungannya kata masna wa thulatha ruba'nya. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Sekiranya kamu takut indah untuk tidak berlaku adilnya antara istri-istri kamu, maka cukuplah dengan satu saja. Siapa yang rasanya dirinya itu adil, kawin terpulang. Dia pulang masalah. Tapi siapa yang rasanya macamnya takut dia berlaku adil, jangan tak cukup tak satu saja. Ini tu yang dipegang oleh ini. Okey. Jadi disebabkan oleh ayat itu saya tadi, kalau sekiranya ayat itu dipahami secara literal itu tadi, pembawaannya lain dan menjadi masalah tu. Okay. Alhamdulillah bagi kita ni
Pada banyak kata ini ada sudah panduan-panduan yang dibuat oleh ulama dan kita yang dapat mengikut yang itu. Jangan karena dipersoalkan Nabi beristri sampai belasan orang juga. Apa pulang katanya sampai 4 ganya tu. Setengah yang macam contohnya orang-orang barat tu, ada yang dah tahu itu, diucapnya Nabi itu sebagai seorang gila seks sebenarnya. Bininya berapa ramai. Kalau ada soalan cuma tu, macam mana tadi kau menjawab? Macam mana? Pertama sekali, Nabi kahwin memang ia ramai bininya. Antara yang ramai itu, siapa saja yang gadis sunti? Bukan bini orang, bah. Sayyidatina Aisyah saja. Yang lain semua, malahan ada yang lagi lebih tua daripada Nabi, bah. Lagi tua daripada Nabi umurnya. Sampai yang beritahunya, bah, apa kau gunakan kerja kualinya? Bukannya kau ada apa-apa lagi, yang tua sudah kuali banyak. Suaminya, sahabat Nabi, meninggal ketika perang. Itu adalah antara bukti. Kalaulah sekiranya Nabi atunya seorang yang memang gila seks misalnya, apa tu yang akan berguna bini-bini orang? Apa tu? Yang tua lagi apa tu? Indah dan itu. Kalau orang Kanano, memang indah ada logik. Banyak lagi sebenarnya alasan-alasan lain kenapa. Tapi itu adalah antara alasan-alasannya. Okey, saya kira sampai sana saja dulu untuk malam ini. Sebagai mukadimah jualah. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan. Jadi, tadi akhiri sehingga membaca surah Wal-Asri beramai-ramai dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.